Cerita ni bermula bila seorang lelaki sedang bermain badminton. Tiba-tiba dia terdengar bunyi yang tak pernah didengarinya sebelum ini. Dia tak muncul melalui langit. Dia muncul melalui peti atau mesin. Peti masa. Kemudian si lelaki membawa gadis dari kosmos lagi satu keluar makan. Gadis dari kosmos lagi satu tu lapar. Lalu si lelaki itu membawanya ke restoran mamak berdekatan. Perempuan tu akan duduk kat sini. Lelaki tu kat sini. Mereka akan order makanan. Dan kita ambil shot di dapur. Follow je makanan tu sampai tu dia makan. Mungkin aku rasa kita boleh tambah light sikit. Cukup cerah. Lebih ceria sikit. Nak bagi naik. Sial gila. Tak bagi shoe pula kat sini. Kalau tak sini betul dah. Perempuan tu akan duduk kat situ. Lelaki tu depan dia. Aku kamera kat sini. Kenapa tak shoe keluar kamera tu? Tengok tak? Faham? Benda kalau boleh settle dengan cerita, tak payahlah buat filem. Lelaki tu boleh masak untuk gadis tu. Roti canai, kalau dah sejuk, makan tak sedap. Jadi, kau ambil roti ni, panaskan kejap. Letak atas pinggan. Lepas tu pecahkan telur. Letak semula roti tadi. Kau tunggu sekejap. Kemudian terbalikkan. Rasa kuning telur tu ikut suka kau lah. Aku suka macam ni.
canai. Kalau dah sejuk, makan tak sedap. Jadi kau ambil roti ni, kau panaskan ni balik. Kau letakkannya di atas pinggan. Kau pecahkan telur. Roti tadi kau letakkan di atasnya balik. Kemudian kau terbalikkan dia. Pasal kuning telur tu ikut suka kau. Aku suka macam ni. Sebab kau bercakap dengan aku dengan kata-kata, dan aku melihat kau dengan perasaan. Kelas lagi 10 minit. Jom. Roti canai, kalau dah sejuk, makan tak sedap. Jadi, kau panaskan roti tadi. Kau letakkannya balik di atas pinggan. Kau pecahkan telur. Roti tadi kau letakkan balik. Biarkan sekejap. Kemudian kau terbalikkannya. Pasal kuning telur tu ikut suka kau. Aku suka macam ni. Kat. Very good.